Assalamualaikum, hai semua. Hari ni Kak Nu nak masak ikan pelaling lemak cekur. Okey, sebelum tu Kak Nu nak pergi kebun belakang rumah. Okey, kebun Kak Nu ni ada sepasu je. Kak Nu ada pokok cekur. So sekarang ni Kak Nu nak petik daun cekur. Okey, Kak Nu nak menggunakan hanya 2 helai. Cukuplah kan. Okey, Kak Nu dah beli sebenarnya ubi cekur ni. Kalau Kak Nu korek nanti mati pula pokok tu. Okey, ini adalah bahan-bahannya. Okey, Kak Nu menggunakan juga daun kunyit, daun cekur. Okey, mula-mula Kak Nu nak bakar ikan. Ikan apa-apa pun boleh. Okey, sekarang ni Kak Nu masukkan santan. Masukkan bahan-bahan kisar. Kacau rata. Kemudian tambahkan sedikit air. Masukkan gula. Masukkan serbuk Maggi. Kacau rata. Masukkan asam keping. Kemudian masukkan sedikit garam. Okey, masukkan ikan yang dibakar tadi. Okey, kemudian taburkan dengan daun kunyit dan daun cekur. Selamat mencuba.